Let's get to know alphabet. A. Ant. B. Ball. C. Cake. D. Drum. E. Eggplant. F. Flowers. G. Gift. H. Horse. I. Ice. J. Jelly. K. Kettle. L. Lamp. M. Mermaid. N. Necklace. O. Orange. P. Panda. Q. Queen. R. Rocket. S. Snowman. T. Train. U. Umbrella. V. Vase. W. Window. X. X-ray. Y. Yacht. Z. Zebra.